Assalamualaikum dan salam sejahtera. Bertemu kembali dalam MG Flash 22 Jun bersama saya Zazrina Zainuddin. Kita mulakan dengan perkembangan laporan harian COVID-19. Memasuki minggu ketiga Perintah Kawalan Pergerakan PKP 3.0, jumlah kes harian COVID-19 masih melebihi angka 4,000. Terkini dalam tempoh 24 jam, sebanyak 4,743 kes baru yang dilaporkan hari ini menjadikan keseluruhan kes positif yang pernah direkodkan sebanyak 705762. Kementerian Kesihatan Malaysia KKM melaporkan Selangor mencatatkan 1566 kes baharu diikuti Kuala Lumpur 635, Negeri Sembilan 585 dan Sarawak 507. Negeri Johor pula merekodkan 239 kes baharu, Pulau Pinang 195, Sabah 193, Melaka 167, Kelantan 165. Kedah 142 dan Labuan 104. Putrajaya mencatatkan tujuh kes baharu hari ini, manakala Perlis dua kes. Berita seterusnya. Kementerian Pendidikan perlu memberi keutamaan dalam aspek kualiti, kemahiran dan minat calon-calon guru yang akan diambil secara besar-besaran tidak lama lagi. Malah, keutamaan juga perlu diberikan kepada para graduan pendidikan yang masih tidak mendapat penempatan sebelum ini. Presiden Kongres Kesatuan Pekerja-Pekerja di dalam Perkhidmatan Awam, QPEX, Adnan Mat berkata, ketiga-tiga elemen itu perlu diberi penekanan kerana cabaran yang dihadapi dalam dunia perguruan ketika ini amat besar. Tambahnya, QPEX tidak mahu pengambilan secara besar-besaran itu hanya mampu menyelesaikan isu kekurangan guru semata-mata tetapi tidak memberi impak yang diharapkan. Ahad lalu, Menteri Pendidikan Datuk Razie Jidin berkata, kerajaan akan mengambil seramai 18,702 orang guru baharu melalui pengambilan khas guru secara one-off dalam usaha menangani kekurangan tenaga pengajar yang berlarutan sejak sekian lama di negara ini. Katanya pengambilan baharu itu akan dapat mengatasi masalah pembelajaran dan pengajaran di waktu sukar ini supaya dapat berlangsung dengan baik. Ketika ini terdapat empat buah negeri mengalami kekurangan guru yang agak kritikal iaitu Sarawak, Sabah, Selangor dan Johor. Tindakan seorang lelaki yang memberi arak kepada bayinya telah menimbulkan kemarahan banyak pihak apabila video itu tular di media sosial hari ini. Ketua Polis Daerah Barat Daya, Superintenden Kamarul Rizal Jenal berkata, pihaknya kini sedang menjalankan siasatan berhubung rakaman video yang berlaku di sebuah flat di Teluk Bahang, Pulau Pinang. Jelasnya ketika dihubungi Malaysia Gazette, polis telah menerima laporan berhubung insiden itu dan kini sedang mengesan suspek yang terlibat. Sementara itu, Ketua Pergerakan Anti Arak Murah David Marshall menggesa pihak polis mengambil tindakan yang sewajarnya ke atas individu yang memberikan minuman keras kepada bayi berkenaan. Ujarnya perbuatan terkutuk itu harus dihentikan dan bayi tersebut juga perlu dijauhkan dari individu yang tidak bertanggungjawab. Tambah David, Kementerian Pembangunan Wanita, Keluarga dan Masyarakat harus mengambil tindakan segera termasuk membuat ujian darah terhadap bayi itu bagi memastikan kesihatannya tidak terdedah dengan kandungan alkohol. Baru-baru ini tular satu rakaman video berdurasi 30 saat menunjukkan seorang lelaki memberikan minuman keras kepada seorang bayi. Berita seterusnya. Kementerian Perpaduan Negara akan membatalkan permit operasi sekiranya ada badan pengurusan pengebumian selain orang Islam yang melanggar prosedur operasi standard SOP yang ditetapkan. Dalam satu kenyataan, Menteri Perpaduan Negara Datuk Halimah Muhammad Sadiq kesal dengan insiden yang tular dalam media sosial, video perarakan mayat di Pulau Pinang yang di Kedah juga yang jelas melanggar SOP kerana tiada perarakan dibenarkan dalam tempoh PKP 3.0. Tambah beliau aktiviti perarakan seperti yang dilakukan badan pengurusan pengebumian tersebut hanya akan membawa risiko penularan wabak COVID-19 dalam komuniti. Kementerian Perpaduan Negara mengingatkan aktiviti pengurusan persiapan mayat bagi badan pengurusan pengebumian selain orang Islam yang dibenarkan adalah tidak melebihi lima ahli keluarga. Bagi aktiviti penghormatan terakhir di rumah kediaman atau tanah perkuburan atau krematorium pula, 10 orang maksimum dibenarkan manakala tidak lebih lima ahli keluarga dibenarkan semasa upacara melepaskan abu mayat. Sementara itu, SOP Pengurusan Pengebumian selain orang Islam telah memperuntukkan perarakan dan sebarang jamuan atau dine-in adalah tidak dibenarkan dalam tempoh pelaksanaan PKP 3.0. Badan Pengurusan Pengebumian selain orang Islam diingatkan untuk sentiasa mematuhi prosedur operasi standar SOP bagi membolehkan upacara pengebumian dilaksanakan sepanjang tempoh ini. Geng Sakai yang bergiat aktif dalam kegiatan jenayah seperti bunuh dan dadah sejak 9 tahun lalu tumpas dalam serbuan yang dilakukan pihak polis di beberapa negeri Ahad lalu. Ketua Polis Kuala Lumpur Komisioner Dato Azmi Abu Kasim berkata, polis berjaya menahan 24 ahli termasuk ketuanya dikenali dengan nama Sakai. Menurut Dato' Azmi, jumlah keseluruhan rampasan adalah RM1.75 juta, ringgit, termasuk wang tunai sebanyak RM21,000 serta lima kenderaan mewah, antaranya Porsche Macan, Ford Ranger dan Mercedes. Tambah beliau, ketika serbuan sama, sebanyak 318.6 gram dadah jenis syabu dan 445.5 gram heroin turut dirampas. Susulan itu, 6 ahli geng itu akan disiasat di bawah Akta Dadah Berbahaya 1952 terlebih dahulu sebelum disiasat di bawah Prosedur Akta Kesalahan Keselamatan Kurungan Langkah-Langkah Khas 2012 SOSMA kemudian. Dalam pada itu, 18 yang lain ditahan di bawah Prosedur Akta Kesalahan Keselamatan Kurungan Langkah-Langkah Khas 2012 SOSMA selama 28 hari bermula ahad lalu. Uh, kumpulan ini sangat aktif uh, melakukan pelbagai jenayah lah eh, terlibat dalam uh, pengedaran dada uh, dipercayai memilik, memiliki senjata api eh, terlibat dalam jenayah gangsterism dan kekerasan kes bunuh ya yeah. Dua individu penghantar makanan ditahan polis selepas dipercayai terlibat dalam insiden pergaduhan di Setia Alam Shah Alam semalam. Ketua Polis Daerah Shah Alam ACP Baharudin Mat Taib berkata, Pihaknya masih mengesan suspek lain yang terlibat dalam insiden berkenaan. Dalam kejadian kira-kira jam 5.30 petang itu, seorang pemandu lori dipercayai terlibat dalam kemalangan dengan seorang penghantar makanan sehingga menyebabkan mangsa terjatuh dan mengalami kecederaan patah tangan kanan. Ia seterusnya mencetuskan pergaduhan oleh sekumpulan lelaki Melayu yang dikenal pasti sebagai penghantar makanan yang bertindak memukul pemandu lori itu. ACP Baharudin seterusnya memaklumkan penghantar makanan itu kini sedang dirawat di Zon Kuning Hospital Tengku Ampuan Rahimah, Kelang. Kes disiasat di bawah Seksyen 147 Palang 427 Kanun Kesiksaan jika sabit kesalahan mereka boleh dihukum penjara sehingga dua tahun atau denda atau kedua-duanya. Beliau menasihatkan orang awam supaya tidak mengambil sebarang tindakan secara melulu dalam apa jua situasi yang boleh menyebabkan pelanggaran undang-undang. Baik, berita itu tadi mengakhiri MG Flash buat masa ini. Teruskan bersama kami untuk mengikuti perkembangan terkini dari semasa ke semasa di platform media sosial Malaysia Gazette di Facebook, Twitter, Instagram dan YouTube atau melalui portal kami di www.malaysiagazette.com. Assalamualaikum dan salam hormat.